Masih bersama berita perdana. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan menerima menghadap Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa di Istana Negara. Tan Sri Anwar Musa yang juga pengerusi jawatankuasa Induk Sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022 HKHM 2022 mempersembahkan kepada Al-Sultan Abdullah persiapan Sambutan Hari Kebangsaan 2022 yang akan diadakan pada 31 Ogos di Dataran Merdeka. Turut hadir pada majlis menghadap itu adalah Ketua Setiausaha KECOM merangkap pengerusi jawatankuasa teknikal HKHM 2022 Dato' Sri Muhammad Mentek. Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2022 bertemakan Keluarga Malaysia Teguh Bersama. Sambutan Hari Malaysia pula akan diadakan di Melaka pada 16 September ini.